Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya, Staf Muda Pertahanan Awam Muhammad Fahmi bin Abdul Nasir dalam channel APM bagi edisi 6 April 2024, iaitu sebuah rangkuman program, aktiviti dan operasi yang dijalankan oleh APM di peringkat negeri dan Institut Latihan Pertahanan Awam ILPA. Ayuh sama-sama kita saksikan. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Angkatan Pertahanan Awam Daerah Alor Gajah telah mengadakan satu program memasak bubur lambuk dan membuat agihan peringkat daerah sempena bulan Ramadan Al-Mubarak pada 26 Mac 2024. Keturut yang terlibat, Letnan Pertahanan Awam Muhammad Ridwan bin Latif. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Alor Gajah bersama pegawai dan anggota bergotong royong menyediakan bahan-bahan. Sudah pertengahan bulan Ramadan ini, pastinya bubur lambuk tetap menjadi pilihan rakyat Malaysia dikala berbuka puasa. Angkatan Pertahanan Awam Daerah Alor Gajah menyediakan 300 bekas bubur lambuk untuk dikongsi dah diagihkan. Seterusnya, bubur lambuk telah diagihkan kepada kakitangan jabatan dan agensi kerajaan yang berdekatan. Selain itu, Angkatan Pertahanan Awam Daerah Alor Gajah juga membuat agihan ke Pejabat Negeri, Pertahanan Awam Melaka dan setiap pusat-pusat kawalan operasi daerah dan pusat kawalan operasi unit bagi juadah berbuka di lapangan. Justeru itu, objektif program memasak bubur lambuk ini dijalankan adalah untuk mengeratkan lagi ukhuwah antara pegawai dan anggota. Program ini juga dapat mengisi waktu bulan Ramadan secara kecil-kecilan selain bagi meraihkan suasana Ramadan dan memanjangkan sedekah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya, Letnan Muda Pertahanan Awam Siti Aisyah Ahmad Zaidi dalam segmen Canak APM Daerah Seremban pada minggu ini. Pada 22 Mac 2024 yang lalu telah berlangsung Majlis Buka Puasa Peringkat APM Daerah Seremban sempena bulan Ramadan yang mulia ini bertempat di APM Negeri Sembilan. Majlis Buka Puasa ini turut dimeriahkan lagi dengan tema pakaian baju kebangsaan sebagai tanda penghormatan pada bulan yang mulia ini. Turut hadir memeriahkan majlis ialah Yang Setia Letnan Kenal Pertahanan Awam Muhammad Nazri bin Meskam, pengarah APM Negeri Sembilan bersama keluarga dan telah disambut oleh pegawai dan anggota APM Daerah Seremban. Kehadiran beliau sekeluarga telah menyirikan lagi majlis sekaligus dapat mengeratkan ikatan silaturahim antara warga APM. Pada bulan Ramadan yang penuh barakah ini, marilah kita sama-sama mendoakan agar semua umat Islam seantero dunia, khususnya APM Negeri Sembilan, diberi kekuatan serta hikmah dalam menunaikan ibadah, memohon keampunan dari Tuhan Allah sekaligus dapat melaksanakan tugas-tugas jabatan dengan amanah dan berintegriti. Akhir kata, semoga majlis yang diadakan ini mendapat sinar rahmah dan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Syabas dan tahniah diucapkan kepada semua yang terlibat, khususnya pegawai dan anggota yang bertukar lumus dalam penganjuran majlis tersebut. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada 26 Mac 2024, hari Selasa, bersamaan 15 Ramadan 1445 Hijrah, Angkatan Pertahanan Awam Daerah Kemaman telah mengadakan satu majlis iftar perdana sempena hari ulang tahun Pertahanan Awam Anjuran Masjid Jamek Cukai Kemaman. Majlis ini diadakan di Masjid Jamek Cukai. Majlis iftar perdana ini turut dihadiri oleh Tuan Pengarah Pertahanan Awam Terengganu, iaitu Yang Setia Letnan Kenal Pertahanan Awam Muhammad Rosman bin Abdullah, diiringi oleh Pegawai Pertahanan Awam Daerah Rungun, Kapten Pertahanan Awam Ahmad Kamal Hakim bin Ngah dan Pegawai Pertahanan Awam Daerah Kemaman, Kapten Pertahanan Awam Muhammad Suhaimi bin Awang Elias Muhammad, dan turut dihadiri oleh anak-anak yatim, ibu tunggal serta orang awam. Pengagihan sumbangan kepada anak yatim dan ibu tunggal turut diberikan oleh pihak Pertahanan Awam Kemaman. Sekian sahaja video channel kali ini daripada saya, Letnan Muda Pertahanan Awam Syazwani binti Zuraidi dari daerah Kemaman. Sekian.
Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada 3 April 2024, Angkatan Pertahanan Awam Daerah Dungun telah mengadakan majlis iftar Ramadan serta ceramah fadilat dan kelebihan 10 malam terakhir bulan Ramadan sempena bulan Ramadan Al-Mubarak 1445 Hijrah pada peringkat APM Daerah Dungun bagi tahun 2024. Penceramah jemputan adalah Ustaz Abdul Hadi bin Arifin, Pegawai Da'i Pejabat Agama Daerah Dungun. Majlis ini turut dihadiri oleh Yang Setia Leftenan Kolonel Pertahanan Awam Muhammad Rosman bin Abdullah, Pengarah APM Negeri Terengganu bersama Kapten Pertahanan Awam Muhammad Azri bin Syakri, Pegawai Bahagian Pengurusan Bencana dan Operasi APM Negeri Terengganu, Mantan Pegawai Pasukan APM Daerah Dungun, Pegawai-pegawai Pasukan, Anggota APM Daerah Dungun serta keluarga. Setinggi-tinggi ucapan terima kasih diucapkan kepada semua yang hadir bagi memeriahkan majlis ini. Sekian sahaja laporan daripada saya, Prebet Pertahanan Awam Nurul Atira binti Ayah dari APM Daerah Dungun. Setakat ini sahaja channel APM bagi edisi 6 April 2024. Semoga perkongsian pada hari ini dapat menambah pengetahuan anda berkenaan program aktiviti dan operasi yang telah dijalankan oleh APM. Terima kasih kepada APM Negeri dan ILPA untuk pengongsian video-video menarik pada setiap minggu. Jangan lupa like dan share channel APM. Assalamualaikum dan jumpa lagi pada minggu hadapan.